SAW, dan beliau mengatakan apabila ada minuman seperti ini, ada air di muka kita ini, dakhala qalbahu alfanuran wa rahmah. Ini nanti kita minum insyaallah, banyu yang ada di muka kita ini ketika diminum atau di muka ada banyu kah situ? Itu ada sebagian ya, dibuka aquanya. Maka kata beliau, kita minum di acara Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, masuk ke dalamnya tadi 1000 nur dan 1000 rahmat berkat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan keluar daripada hatinya sifat ghil, sifat yang tidak bagus, sombong, sifat dengki, sifat sum'ah, sifat daripada riya dan lain-lainnya akan keluar daripada hatinya. Makanya kita berharap dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, peringatan Maulid Nabi Muhammad yang diadakan di Masjid Syuhada pada hari ini mudah-mudahan menjadikan keberkahan kepada kita semua.